Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil 'ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد. Alhamdulillah, muslimin musliman, hadirin hadirat yang saya hormati. Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan moga-moga kita semua dikurniakan kefahaman yang baik dalam urusan agama sebagaimana junjungan Nabi SAW bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan, nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi SAW, innama buistu liutammima makarimal akhlak. Hanya senya aku dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Malam ini insyaAllah kita akan sambung dalam bab yang baharu, ya, iaitu bab yang ke-7 yang mana Ustaz Muhadir masukkan isu-isu yang menjadi kekeliruan dalam perkara akidah. Kalau kita gunakan kitab cetakan baru yang kulit warna hijau, iaitu kita akan sambung di muka surat 85, kitab kekeliruan umat, inilah jawapannya, cetakan yang baru, yang latest, muka surat 85, iaitu berkaitan tentang sub topik Al-Asyairah, golongan Al-Asyairah dan juga golongan Al-Maturidiyah. Soalan, siapakah golongan Asyairah dan Maturidiyah? Jawapan, mereka adalah golongan Ahli Sunnah wal Jamaah, golongan yang mengikut kepada Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan golongan yang bersama dengan jamaah para sahabat dan jamaah umat Islam. Soalan ini menjadi lebih penting kebelakangan ini. Satu masa dahulu mungkin orang tidak ambil tahu Asyairah Maturidiyah ini, kecuali orang yang mengaji pondok, yang mengaji kitab mungkinlah. Ya. Tapi sekarang ini ada disebarkan dakwaan bahawa Asyairah ini bukan Ahli Sunnah wal Jamaah. Bahkan dituduh Asyairah ini, iaitu yang mengikut kepada manhaj Al-Imam Abu Hasan Al-Syari, dituduh sebagai ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah wal hawa, orang yang ikut bid'ah dan juga hawa nafsu. Dah kita tengok dalam Facebook sekarang ni, dah ada orang-orang yang lekeh, yang tak kenal agama, baru nak berkenalan dengan agama, memandai-mandai mengatakan Asyairah tu sesat. Kenapa? Kerana terpengaruh dengan dakwah golongan Wahabi. Ya? Golongan Wahabi dia nak rebut title Ahli Sunnah wal Jamaah tu, nak supaya orang ikut dia, maka dia nak memburukkan dahulu Ahli Sunnah wal Jamaah yang sebenar, iaitu Asyairah dan juga Maturidiyah. Bahkan saya difahamkan silibus mereka di sana, antara yang mereka ajar dalam subjek akidah adalah akhtau' aqaidiyah lil Asyairah, kesalahan-kesalahan akidah golongan Asyairah. Padahal semenjak zaman berzaman, umat Islam telah menerima bahawa Asyairah itulah adalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Kerana Imam Abu Hasan Asy'ari lah yang bangkit mempertahankan akidah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada serangan Ahlul Bid'ah.
khususnya serangan golongan Mu'tazilah pada masa itu, golongan yang terlampau mengagungkan akal dan falsafah sehingga mengenepikan wahyu dan juga akidah. Itu ahlul bid'ah. Jadi Imam Hasan Asy'ari bangkit berserta dengan murid-murid beliau berdebat, berhujah, mengalahkan golongan Mu'tazilah ini. Lalu semenjak daripada itu, ulama-ulama Asy'ariyah lah yang menjadi pejuang agama, yang jadi ahli tafsirnya, yang jadi ahli hadisnya, yang jadi ahli fiqahnya, yang jadi ahli akidahnya, yang jadi ahli tasawufnya, yang jadi pejuang, yang jadi sultan yang adil. Mereka itu semuanya berakidah Asy'ariyah. Bahkan sampai sekarang umat Islam yang ahli sunnah wal jamaah ini menepati lebih kurang 90% daripada umat Islam. Yang lain-lain itu adalah Syiahnya, adalah Khawarijnya. Dan Wahabi adalah sejenis Khawarij. Ulama-ulama empat mazhab, mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali sepakat bahawa Wahabi bukan ahli sunnah wal jamaah. Mereka daripada satu sudut adalah Khawarij. Tapi mereka tak lawan Sayyidina Ali, Ustaz. Kan Khawarij ni mereka yang lawan Sayyidina Ali. Mereka yang mengkafirkan sahabat-sahabat Nabi. Jadi Wahabi tak lawan Sayyidina Ali. Wahabi tak mengkafirkan sahabat Nabi, macam mana dia jadi Khawarij pula? Ini telah diterangkan lama dahulu oleh Al-Imam Muhammad Amin, yang dikenali sebagai Al-Imam Ibn Abidin. Dalam kitab beliau Raddul Muhtar ala Durril Muhtar, beliau mengatakan bahawa mengkafirkan sahabat Nabi itu bukan syarat jadi Khawarij. Itu hanya nak cerita Khawarij zaman sahabat, mereka mengkafirkan sahabat. Adapun Khawarij selepas itu, mereka dengan mudah mengkafirkan orang Islam. Saya baru sahaja dikafirkan semalam. Sebab saya apabila timbul isu, tak tahulah tuan-puan mengikuti atau tidak, ada satu orang, orang selebriti dalam perniagaan lah. Orang panggil dia Bonda Rosita, ibu kepada Alif Syukri. Jadi beliau ada buat posting, yang mana dalam posting itu beliau meminta tolong kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau mengatakan something macam, ya Rasulullah, pandanglah kepada anak-anak, pandanglah kepada saya dan anak-anak. Jadi saya ni jangankan nak mendidik anak-anak, diri saya sendiri pun saya tak mampu. Ya. Jadi dia merintih-rintih memohon bahawa Nabi SAW tu memandang makna dengan pandangan yang beri satu pertolongan. Jadi dia tu mudah nak jaga anak-anak, nak didik anak-anak dan sebagainya. Lalu ditegur oleh Dr. Razaimi. Dr. Razaimi kan dulu berkuliah di sini. Jadi bila ditegur oleh Dr. Razaimi, jadi viral lah. Beliau tu sendiri sudah selebriti, Dr. Razaimi pun adalah orang yang terkenal. Jadi viral isu tu. Dan lalu mulalah orang-orang mengatakan bahawa meminta tolong dengan Nabi SAW ni adalah syirik. Kerana nak minta tolong hanya dengan Allah saja. Lalu itu tidak selari dengan pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ahli Sunnah Jamaah tidak mensyirikkan seseorang semata-mata kerana meminta tolong kepada makhluk. Kenapa? Kerana meminta tolong ini yang kita katakan, mereka selalu kata, ha, ustaz saja tapi tak faham. Ia kena budu, ia kena sta'in pun tak faham. Siapa yang tak faham? Yang gagal faham ni Wahabi. Dia ingat oleh kerana ia kena budu, ia kena sta'in, hanya akan dikau kami sembah dan hanya akan dikau kami minta pertolongan. Maka minta pertolongan dengan Nabi SAW tu syirik. Ulama salaf yang mana yang tafsir ayat tu macam tu? Kamu kata salafi, pengikut salaf, ulama salaf yang mana yang mensyirikkan minta tolong dengan Nabi? Bahkan kamu juga meminta tolong kepada selain daripada Allah. Kalau kamu nak katakan ia kena budu, ia kena sta'in, itu berarti syirik meminta tolong kepada selain daripada Allah. Tidak pernahkah kamu minta tolong kepada makhluk? Tidak ada antara kita melainkan pernah kita minta tolong kepada makhluk. Terutama masa kita kecil, kita banyak minta tolong kepada ibu bapa kita. Kemudian kita minta tolong pada jiran kita. Kemudian kita minta tolong pada kawan-kawan kita. Kemudian kita minta tolong kepada menteri. Kadang-kadang kita tak tolong kepada rakan perniagaan dan sebagainya. Minta tolong pada polis, minta tolong pada bomba. Oh, itu lain, Ustaz.
Apa lainnya? Oh, itu minta tolong dengan orang hidup. Ya. Tadi kamu kata minta tolong hanya dengan Allah. Habis orang hidup itu Allah ke? Makhluk juga kan? Tapi mereka hidup. Mereka boleh tolong. Yang kita bincang ni, minta tolong dengan Rasulullah. Rasulullah dah wafat. Pertama, wafat Rasulullah SAW tak sama macam mati orang lain. Wafat Nabi SAW itu hidup di alam barzakh. Bahkan orang mati syahid juga hidup. Bal ahya'un inda rabbihim yurzakun. Bahkan orang mati syahid itu hidup di sisi Tuhan mereka, diberi rezeki. Ha, jangan ingat Nabi SAW macam orang lain, mati habis macam itu saja. Satu. Yang kedua, yang namanya minta tolong kepada selain daripada Allah itu hanya asbab. Minta tolong yang hakikat hanya kepada Allah. Bila kata-kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu adalah hakikat. Sama macam Nabi SAW bersabda, iza sta'anta fasta'in billah. Bila kamu minta tolong, minta tolonglah kepada Allah. Habis tak boleh minta tolong pada lain pada Allah? Boleh. Tapi yang Nabi cerita itu hakikat. Kita nak apa pun hakikatnya minta tolong kepada Allah. Zahir mungkinlah kita tulis surat kepada orang ni minta tolong. Kita buat posting dalam Facebook minta tolong. Kita bercakap dengan kawan minta tolong. Itu zahir. Usaha ikhtiar, sebab dan musabab. Tidak dilarang. Tidak syirik. Jadi, bila dia mengatakan orang hidup tak apa boleh tolong. Pertama, dia kena ingat orang hidup itu makhluk. Perbincangan kita boleh tak boleh tak tolong dengan makhluk. Kamu tadi kata oleh kerana ia kena budu kena stain tak boleh. Itu boleh. Kamu sendiri kata boleh tak tolong orang hidup sedangkan orang hidup bukan Allah. Jadi bila kamu kata bezanya adalah boleh minta tolong dengan orang hidup, tak boleh minta tolong dengan orang mati, jadi syirik, maka kita tanya apa beza? Kadang bila beza hukum mesti beza hakikat. Jual beli halal, riba haram. Sedangkan masing-masing ada modal, ada untung. Orang yang buat riba pun ada modal bagi hutang berapa, dia suruh bayar lebih, itu untung dia. Kenapa satu halal, satu haram? Tentu ada beza. Antara jual beli dan riba. وَحَلَّ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الْرِبَى. Padahal Allah Ta'ala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Berarti ada beza. Sebab orang musyrik kata, orang-orang kafir kata, إِنَّمَا الْبَيْعُ مِسْلُ riba. Ah, jual beli pun sama je macam riba. Allah bangkang. Allah kata tak sama. Kalau sama, kenapa Allah halalkan satu, Allah haramkan satu? Berarti kalau minta tolong dengan orang hidup boleh, minta tolong dengan yang mati syirik, tentulah berbeza. Apa beza dia persoalan kita? Oh, beza dia. Orang-orang hidup boleh tolong. Jadi taklah syirik minta tolong dengan dia. Orang mati dah tak boleh tolong. Maka kalau minta tolong dengan orang mati syirik. Macam tu ke syirik? Kamu belajar macam mana syirik macam itu? Syirik adalah menuhankan selain daripada Allah. Meminta tolong kepada orang yang tak mampu tolong tidak syirik. Bukan semua orang hidup mampu tolong kita. Mungkin sebahagian dari kita pernah mengalami pengalaman minta tolong dengan orang ni, dia cakap, minta maaf lah, bukan saya tak nak tolong, saya tak mampu nak tolong. Tak jadi syirik. Kita minta tolong dengan orang hidup yang tak mampu nak tolong kita semata-mata kerana dia tak mampu tolong, tak jadi syirik. Yang jadi syirik kalau kita menuhankan dia atau kita menempatkan dia pada posisi bersifat dengan sifat ketuhanan. Ini yang Wahabi gagal faham, tapi nak ambil title Ahli Sunnah Wal Jamaah daripada Asy'ariyah. Makanyalah saya terpaksa bangkit tulis sikit posting bagi tahu bahawa meminta tolong pada Nabi SAW tidak syirik. Dengan sebab saya tulis itulah, datang satu orang menggunakan nama Abu Khuzaimah dalam Facebook dia. Saya tak pasti nama sebenar dia apa. Yang Abu ni ramainya Wahabi. Tak semestinya semualah, ada je. Abu ni ada orang Arab rasanya. Tapi Wahabi ni dia perasan dia apa, ikut sunnah, ya, jadi Abu lah. Tapi tengok perangai itu lebih kepada Abu Jahal. Minta maaf lah, perangai. Ha. Jadi, kata dia, kata Abu Khuzaimah, dia kata orang ini tanpa ragu-ragu adalah orang yang kafir murtad, dia kata kat saya. Musyrik. Tak sah sembahyang di belakang dia. Jadi tuan-tuan nanti nak sembahyang isyak, jangan sekutu jadi imam. Tak sah kata dia. Dan kalau dia sembelih binatang, binatang tu jadi bangkai. Sebab tu ulama kelaskan Wahabi tu khawarij.
Selama ni Wahabi kat Malaysia ni selindung-selindung. Ya, mana ada Wahabi kat Malaysia? Siapa kata ustaz itu tarikat pelik kata tak ada? Siapa kata? Kamu yang tanya saya, pelis Wahabi ke tidak pelis tu negeri bang? Macam mana saya nak kata pelis Wahabi? Macam-macam orang ada kat pelis tu. Wahabi ada, Syiah ada, Ahli Sunnah Wal Jamaah ada, Buddha ada. Pelis tu negeri. Habis ustaz setuju, raja pelis kata pelis bukan apa, tidak mengamalkan ajaran Wahabi, mengamalkan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Memang saya setuju. Sebab tajuk dialog tu Wahabi bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Wahabi, aliran Wahabi adakah aliran sesat atau aliran Ahli Sunnah Wal Jamaah? Itu tajuk dialog. Saya dan Kiai Nur Hidayat sebagai wakil ARG Ahli Sunnah Wal Jamaah Research Group mengambil posisi Wahabi adalah aliran sesat. Ustaz Salman Ali mewakili QIPS yang rektornya Dr. Razaimi mengambil pendirian bahawa Wahabi adalah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Jadi terjadi dialog. Jadi bila Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis bertitah bahawa Perlis mengamalkan ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah tidak mengamalkan Wahabi, jelas saya setuju. Berarti Raja Perlis juga lihat Wahabi bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Hak tu bentuk gagal faham juga. Kalau Wahabi Ahli Sunnah Wal Jamaah, tak perlulah Raja bertitah bahawa Perlis mengamalkan Ahli Sunnah Wal Jamaah bukan Wahabi. Maknanya Wahabi bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Sebab tu saya setuju. Yang peliknya, yang beria, yang penting daripada dialog ini, Perlis bukan Wahabi. Oh, kamu yang mengambil posisi bahawa Wahabi Ahli Sunnah Wal Jamaah, itu yang paling penting sekali. Yang paling penting, Perlis bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah versi Wahabi. Tak penting. Yang penting Ahli Sunnah Wal Jamaah. Berarti kamu pun tak confident kalau Wahabi itu Ahli Sunnah Wal Jamaah. Ya, dah terbukti. Dah tak berselindung lah. Tinggal tak tambah sikit lagi. Halal darah dia boleh dibunuh. Kalau tambah yang tu boleh kontak E8 lah. Counter terrorism. Jadi sebab itu Ustaz Mahdi masukkan dalam kitab ni. Nak terangkan balik Ahli Sunnah Wal Jamaah tu Asyairah. Jangan terpedaya dengan Wahabi. Dia duk nak hijack title tu. Makanya daripada awal dia kata dia ni pejuang sunnah. Tengok akhlak kita tahu. Takkan pejuang sunnah punah macam tu akhlak dia. Kalau individu mungkin di kalangan Ahli Sunnah Wal Jamaah pun ada yang akhlaknya macam ni, akhlak macam tu. Tapi dia jadi satu trend. Asal terikut dengan virus pemikiran Wahabi, kebanyakannya akhlak jadi rosak. Jadi posting saya dikritik, di share di Facebook mereka, di dalam ruangan komen tu tak usah kira lah, mengumpat dan sebagainya. Ada pula orang tag saya. Jadi saya kata, apa kata kita debat secara ilmiah? Masing-masing bawa hujah. Sebab ini benda besar. Syirik ni benda besar. Nah, kalau orang buat dosa besar, tak syirik, masih ada can masuk syurga. Tapi kalau orang tu syirik, mati tak sempat bertaubat, tak ada. Allah tak ampunkan. Orang tu berzina, Allah boleh ampunkan. Orang tu minum arak hari-hari, Allah boleh ampunkan. Asalkan tak syirik. Dan mensyirikkan orang Islam tu benda besar. Itu yang berlaku di negara Arab tu. Yang tengah sambut maulid dibom di Pakistan, macam tu juga. Tengah sambut maulid kena bom. Ya, kerana mereka anggap orang tu murtad. Musyrik. Jadi, orang yang kata, Allah Ustaz, tak payahlah sibuk-sibuk bincang cerita Wahabi. Eh. Kita ceritalah pasal sunnah ke apa ke. Ini orang sembang sedap. Dia tahu tak sunnah tu apa? Sunnah tu cara Nabi. Salah satu cara Nabi adalah al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Menyuruh dengan yang ma'ruf, mencegah dari yang munkar. Fahaman Wahabi, Syiah, liberal tu munkar. Kita kena cegah. Jangan ingat sunnah tu hanya pakai siwak. Ya, sunnah tu hanya pakai minyak wangi, ya, simpan janggut. Ya, sunnah, tapi ini sunnah dalam akidah. Wahabi ni ahli bid'ah dalam akidah. Mereka khawarij mengkafirkan orang Islam dan musyabbihah dalam memahami ayat mutasyabihat. Mereka cenderung kepada menyamakan Allah seperti makhluk. Maka kita berpegang dengan pegangan Asyairah. Tapi kalau Asyairah Ahli Sunnah Wal Jamaah, habis sahabat Nabi bukan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Ada orang soal macam tu.
Sahabat Nabi mana ada Asy'ariyah? Adalah Asy'ariyah, keturunan Asy'ariyah. Asalnya Imam Hasan Asy'ari itu keturunan Abu Musa Al-Asy'ari, sahabat Nabi. Tapi Asy'ariyah dengan erti kata yang ikut Imam Hasan Asy'ari mana ada? Ya. Imam empat mazhab bukan Asy'ariyah. Jadi kalau Asy'ariyah tu ahli sunnah wal jamaah, takkanlah mereka ni bukan ahli sunnah wal jamaah. Siapa kata? Asy'ariyah jadi ahli sunnah wal jamaah kerana ikut kepada sahabat. Sahabat ikut kepada Nabi. Tapi sahabat bukan Asy'ariyah sebab sahabat hidup dulu. Asy'ariyah ni yang ikut Abu Hasan Asy'ari. Takkanlah sahabat yang hidup dulu ikut orang yang hidup kemudian. Mustahil. Yang penting akidahnya sama. Imam empat mazhab memang tidak Asy'ariyah. Tapi pengikut mereka, majoriti adalah Asy'ariyah. Mereka tidak Asy'ariyah kerana mereka dulu. Tapi akidahnya sama. Akidah tarzih. Akidah mensucikan Allah daripada sebarang bentuk kekurangan. Akidah yang mensucikan Allah dari menyerupai makhluk. Itu akidah ahli sunnah wal jamaah. Bukan tashbih. Bukan mengatakan Allah itu seperti makhluk. Jadi jawapan, Asy'ariyah adalah ahli sunnah wal jamaah. Indikasi bahawa mereka adalah ahli sunnah wal jamaah antaranya ayat suci Al-Quran. Al-Imamul Hakim meriwayatkan dalam kitab Al-Mustadrak. Dan Al-Hafiz Ibn Asakir dalam Tabi'in Kazimil Muftari menceritakan bahawa ketika turun ayat suci Al-Quran, fasafa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Nanti Allah akan mendatangkan dengan satu kaum yang Allah kasih kepada mereka dan mereka kasih kepada Allah. Ketika itu Nabi SAW mengisyaratkan kepada sahabat baginda Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu seraya baginda bersabda, hum qaumu haza. Mereka yang Allah kasih kepada mereka tadi dan mereka pun kasih kepada Allah, mereka adalah kaum lelaki ini. Yang ini kaum Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Lalu Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala menerangkan dalam tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran. Wahabi pakai ayat Quran tak ikut, tak rujuk tafsir ulama-ulama tafsir. Dia kata, iya kena budu, iya kena sta'in. Saya tanya, tafsir yang mana? Ulama' salah mana yang mengatakan ayat iya kena budu, iya kena sta'in itu menjadi dalil bahawa syirik minta tolongan Nabi? Cuba bawa. Nah, ulama' tafsir mana yang kata macam itu? Kalau betul kamu menafsirkan ayat tersebut untuk mensyirikkan umat Islam. Jadi Imam Qurtubi menerangkan dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran yang menghimpunkan hukum-hukum Al-Quran menjelaskan bahawa Al-Imam Al-Qushairi rahimahullah ta'ala berkata, pengikut Imam Abu Hasan Asy'ari yang dipanggil sebagai Asy'ariyah adalah termasuk kaumnya. Dan Imam Abu Hasan Asy'ari adalah keturunan kepada Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Habis dah masa. Awal lah sekarang insya-Allah. Satu minit lagi ya. Ya, jadi insya-Allah supaya kita tak terhenti ya sekat jalan, next kita akan sambung di muka surat 86 hadis ya yang menunjukkan bahawa Asy'ariyah itu adalah golongan yang diridai, al-firqatun najiyah ya. Golongan yang selamat. Adapun Wahabi adalah ahlul bid'ah. Ya, minta maaf lah ya, Wahabi-Wahabi yang ikut melalui live ni. Saya ada boleh kongsikan slide, ya, bukti-bukti bahawa Wahabi adalah ahlul bid'ah. Nak terima, alhamdulillah. Tak nak terima pun, terpulang ya. Hidayah tu di tangan Allah SWT. Wabillahi taufiqu wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma syrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwil qulubana bi nuri hidayatika kama naqtadha bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma anqulna min dhulil ma'siyati ila izzit ta'ati ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin wal afu minkum.